Saya dan Farah memang suka sekali merakamkan kehidupan kami dan berkongsikannya di media sosial. Kamera dan kami ibarat aur dengan tebing. Tak boleh dipisahkan. Apa saja yang menarik, pasti kami akan kongsikannya. Kadang-kadang, Farah ni suka berbual seorang diri dengan kameranya. Sama lah dengan Zain. Bila kita buat vlog seperti ini, kita kongsi pengalaman dan pengetahuan dengan pengikut kita. Jadi, untuk projek terbaru ini, kita akan kongsi dapatan dan tinjauan dalam mencari budaya dan tradisi orang Melayu Singapura yang hampir pupus. Ikuti kami. Sebenarnya, kami dah temui lebih banyak lagi adat, budaya dan tradisi yang hampir hilang. Jadi, saya dan Farah akan teruskan pencarian kami meninjau dan mencari kepastian. Menerusi vlog kami nanti, kami akan cari individu hebat yang memperjuangkan adat dan tradisi orang Melayu yang hampir pupus sehingga hari ini. Mereka ni ibarat hero kerana kecekalan dan sumbangan mereka melestarikan adat dan budaya. Semua ini dalam siri kedua, Hilang! Terima kasih, sirih kami pun sudah dicicip. Farah, tengok apa tu? Saya tengah tengok adat perkahwinan ni. Saya tak tahu di mana tapi mungkin bukan di Singapura. Macam seronok tak Zin? Ada nyanyi-nyanyi, ada orang berbalas pantun. Wah, menariknya. Tapi di Singapura ni ada tak lagi adat perkahwinan seperti itu? Saya tak rasa ada. Tapi mungkin adat perkahwinan dulu ada amalan yang sama. Atau mungkin ia tidak diamalkan lagi. Tapi kenapa Zin, you know what? Ini maknanya kita kena mulakan pencarian kita. Kenapa dan bagaimana ia tidak diamalkan lagi? Apa kata kita mulakan projek Hilang kedua dengan mencari orang lama yang tahu serba-serbi tentang adat perkahwinan? Ya. Okey, mari. Farah, inilah dia Puan Som Said. Saya kenal Puan Som Siapa tak Said. kenal kan? Apa khabar, Puan? Baik, Farah and Zain. Terima kasih banyak. Sama. Okey. Apa antara amalan yang pernah dilakukan pada zaman dahulu yang mungkin tidak diamalkan lagi? Banyak sekali yang sudah ditinggalkan dan tidak diamalkan lagi bersandarkan dengan keadaan hidup kita lah. Apakah pula antara adat perkahwinan yang wujud pada masa dulu? Wujud ya? Semuanya wujud. Apa yang awak lihat ni di depan kita ni semua adalah simbolik. Simbolik maknanya setiap apa yang disediakan untuk majlis perkahwinan tu mempunyai erti. Erti yang kalau misalnya tak ada, dia bukan majlis perkahwinan. Oh. So, misalnya di depan anda ni. Saya tahu bunga mawar, bunga rampai aja. Saya tahu nama dia apa sebenarnya. Apa? Kalau tak salah saya, ini adalah sirih dara. Betul? Sirih darah. Pandai. Okey. So dia akan duduk atas tahta macam ada tiga tangga kan. 1, 2, 3 dan menjadi raja sehari untuk 1 hari. Depan pelamin tu waktu majlis pernikahan mesti ada ini. Tadi you sebut betul sangat. Sirih dara. Satu daripada pihak lelaki dan lagi satu dari pihak perempuan. Ini simbolnya apa? Simbolnya pasangan tu, mereka tu adalah pertama kali. Pertama kali kahwin. Kahwin ke, bersanding ke, nikah Berapa kali ke. awak nak kahwin? So misalnya satu ada, satu tak ada. Maknanya the second marriage for the male or the female. Dan simbolnya lagi, this is symbol of virginity. Darah lah. Dan orang yang nak menyusunkan ni mesti orang yang mahir. Peringkat pertama ni level 1. Level 2. Kemudian level 3 dan ini dia punya keindahannya.
Masam, masin, manis, kebahagiaan. Wow. Okey. Jadi orang yang susun ni mesti tahu apa yang harus ada. Mesti ada bunga rampai, sirih, bunga mawar ke bunga melu ke bunga apa yang wangi. Kemudian level kedua pun sama, ketiga dan ini dia puncaknya yang apa yang diharapkan. Puncak kasih Puncak di kasih. atas. Jadi penuh pengertian. Ini pengertiannya sangat mendalam. Pulut ini simbol togetherness. Kita tak boleh pisahkan. Dia macam melekit lagi Melekit, kan? melekat. Melekit. Melekit. Awak ni tengah melekit. So melekat tu maknanya dengan harapan pasangan ni akan sehidup semati hingga ke jannah lah mudah-mudahan. Dan bunga ni, semua ada arti. Wah, bunga pun ada arti Oh, ada simbolnya. Ini simbolnya kehidupan yang indah. Dan kadang-kadang ni memang warna merah tu adalah lambang kemeriahan. Jadi pulut, togetherness, indah, beautiful life ahead. And then ini adalah fertility. Nak anak berapa? 3, 4, 5, 6. Silakan. Saya nak tunjuk tepak sirih ni dulu. Tepak sirih. So, ini adalah tepak sirih tradisional. Dalam ni, tradisionalnya memang sirih. Sirih kan semua orang pun tahu sirih plays an indispensable role kan in Malay community and then mesti ada bunga. Inilah dia namanya sirih kasih sayang. Oh, Sirih kasih sayang. bau dia. Ini adalah yang sangat utama dan perlu sekali. Kalau benda ni tak ada, major fault. Namanya apa ni? Namanya sirih lat-lat. Sirih lat. Pernah nampak tak? Mungkin pernah, tapi tak pasti apa maknanya ataupun apa. Bila yang you nampak? Pengantin lelaki? Betul. Pengantin lelaki akan pegang ni, sirih lat-lat ni dan keris. So itu adalah dua yang mesti ada sebelum bersanding. Kerana sirih lat-lat ni pengertiannya adalah sirih semangat. Sirih semangat ni isinya sama, segala-galanya sama, terus diberikan kepada pengantin lelaki untuk makan kunyah. Jadi bila dah makan kunyah ni kan untuk menjadikan pengantin lelaki tu penuh semangat menghadapi procession yang akan dilalui dengan gugup-gugupnya tu. Dan nanti bibirnya merah, seri naik ke muka. Dan pengantin perempuan duduk di pelamin sambil menunggu pun dapat ni sirih jampi dari Mak Andam. So inilah dia sirih lat-lat. Puan, saya cuma pernah nampak yang ini saja. Kenapa sekarang tidak dipraktikkan lagi amalan-amalan ini? Saya tak ada jawapannya. Dan apa yang kita lalui ini sekarang dalam majlis perkahwinan adalah yang wajib, pernikahan. Saya nak tanya ni, apa tu yang di sebelah Puan Som? Yang ini? Saya tak pernah nampak lah. Cantik kan? Cantik. So ini adalah namanya berkas berinai. Ini adalah salah satu daripada simbolik item yang kita nampak lepas pernikahan. Lepas majlis pernikahan, dia ada satu majlis tau. Majlisnya namanya berinai besar. So, ada apa? Ada beras kunyit, ada bertih, ada tepung tawar, ada telur, ada semua yang simbolik-simbolik. Dan ini adalah shower you with happiness. Anjat gegel. Shower you with happiness. So, lagi apa yang jadi shower you with happiness? Ni kalau kita tahu popcorn. Sesungguhnya bukan campak-campak sembarang aja. Doa daripada 3 orang, 5 orang, 7 orang, asalkan ganjil daripada datuk kita, nenek kita, makcik-makcik kita, orang yang terdekat. Yang doa mereka tu semua makbul. Mudah-mudahan.
Puan Som, saya nak tanya ni, kenapa daun sirih ni banyak digunakan dalam adat-adat kita ni? Oh. Dan apakah mungkin maknanya dalam kehidupan kita? Cakap orang putih, saya suka menggunakan perkataan sirih plays an indispensable role in Malay community. Wow. Boleh translate? Sirih itu memainkan peranan penting dan dalam tidak kehidupan orang Melayu. Orang Melayu. Okey, sekarang saya nak mula daripada apa yang di depan saya ni. Ini apa ni benda ni? Pernah nampak? Saya tak pernah nampak. Saya pun tak pernah nampak. nampak. Sekejap, saya angkat Berat. Berat. Tembaga. Ya. Dulu setiap rumah Melayu mesti ada ini. Ini namanya set sirih pinang. Set sirih pinang. Sirih pinang. So jadi dia ada, ini yang paling utama, sirih, terus ada pinang, ada gambir, ada kapur, ada cengkeh, ada macam-macam lah semua. So semua ni khasiatnya adalah untuk freshen up. Dan symbolically, kalau kita ke rumah orang Melayu, sebelum disajikan dengan minuman, ini yang akan dihulurkan dulu. Kami ingin memberikan Puan Som Said lencana dan juga sijil hilang hero atas sumbangan Puan Som Said dalam melestarikan adat dan amalan Melayu di Singapura. Hilang! Berinai curi diadakan 3 malam sebelum hari perkahwinan untuk saudara mara terdekat. Berinai kecil diadakan 2 malam sebelum hari perkahwinan untuk saudara mara, jiran dan rakan-rakan. Berinai besar diadakan selepas bernikah untuk jemputan khas sebelum bersanding. Corak inai yang dipakai pengantin kini telah melalui evolusi. Dahulunya, inai hanya digunakan untuk mewarnakan hujung jari jemari sahaja sebagai penyeri pengantin. Hari ini, terdapat banyak corak bertema yang sesuai untuk si mempelai. Antaranya termasuk corak bertemakan flora seperti dedaun, bunga-bunga ataupun tumbuhan sahaja. Dahulunya, mandi bunga diamalkan buat gadis-gadis yang belum bertemu jodoh. Amalan mandi bunga ini dikatakan dapat menaikkan seri muka dan sekaligus memudahkan lelaki terpikat. Farah, orang yang disebut-sebut oleh followers kita ada di sini. Katanya menjual bunga. Jual bunga? Bermakna ada yang masih mengamalkan adat mandi bunga? Mungkin. Mari kita cari dia. Zen, sini. Mari. Betul lah. Cik Siti. Cik Siti, ada tak jenis-jenis istiadat yang menggunakan bunga yang hampir hilang sekarang ni? Yang hampir hilang istiadat bunga ialah mandi bunga, bunga rampai. Selalunya orang yang macam mandi bunga untuk aura, kecantikan, untuk pengantin. Buat badan segar pun ada. Segar, yes. Jadi apakah jenis-jenis bunga yang digunakan untuk upacara mandi bunga ni? Selalunya digunakan 7 macam jenis. 7 macam? 7 macam. Important mesti ada dalam 7 itu adalah melo, kenanga, cempaka, harum malam, mawar, anggrek dan kekwa. Amalan mandi bunga juga dilakukan oleh pasangan pengantin untuk mewangikan dan menyegarkan badan, membangkitkan aura dalaman seseorang dan menyerlahkan kecantikan. Malah, khasiat daripada bunga-bunga tersebut juga dapat meningkatkan sistem ketahanan badan si pasangan pengantin. Farah, tadi awak ingat tak Puan Som Said kan ada katakan tentang sirih dara? Saya lihat di kedai Cik Siti ni ada jual daun sirih. Alah, boleh saya tengok? Boleh. Ni daun sirih ni.
Cik, saya tahu orang dulu-dulu memanglah suka kunyah sirih kan? Tapi adakah orang sekarang yang suka kunyah sirih? Ada. Farah dan Zain, nak tak cuba makan sirih? Boleh lah. Kita cuba. Okey, mari kita cuba. Nervous betul ni. Itulah. Ini yang ada madu, Ya, kan? saya. Okey. Ya, Zain punya original. Original. Jadi saya ada bahan ekstra ni pasal saya orang yang ekstra lah kan? Awak tahu tak apa? Sebaik tahu. Jangan banyak berbual. Mari kita makan. Okey. Tak makan, kunyah. Kunyah. Okey. Jangan telan. Okey. Hah? Ready? Okey. 1, 2, 3. Manis. Sedap. Pedas. Okey. Saya tak biasa. Dia punya rasa Sayur mentah. sayur mentah. Ya. Dia ada sedikit macam pedas-pedas tau. Yes. Macam mint. Yes. Kan? Yes. Okey. Kuih dadar, ambilkan satu. Kuih sedap beli di mana? Hilang beredar sebentar waktu. Tunggu sekejap, jangan ke mana. Cik, apakah adat yang cik rasa sudah tidak diamalkan lagi ataupun sudah hilang? Pada pendapat cik rasa seperti waktu masa merisik perkahwinan, dah tak ada itu pantun-memantun antara dua pasangan lah. Kenapa cik rasa dah hilang? Mungkin itu pelahiran daripada orang tua ke anak muda sekarang pun yang tak berminat sangat tentang pantun ni. Ada pun minoriti je lah. Zin, saya dapat bayangkan kan, majlis perkahwinan orang dulu mesti lebih berwarna-warni ya. Amalan yang dilakukan pun ada objektif dan sebab tertentu. Betul tu. Tapi kan, apa yang menarik perhatian saya ialah adat berpantun dalam perkahwinan. Saya nak tulis caption di IG pun terkial-kial. Saya nak belajar berpantun lah. Belajar berpantun? Okey, kalau awak nak belajar berpantun, saya tahu siapa yang kita perlu cari. Mari ikut saya. Lari! Okey. Zin, saya rasa kan mungkin penggunaan pantun ni semakin berkurangan kerana kita tidak menggunakannya dalam perbualan harian. Bak kata pepatah, alah bisa, tegal biasa. Kalau kita tak biasa, mestilah susah. Tapi kalau dah menjadi kebiasaan, saya pasti mesti mudah. Betul tak, Cik Suhaimi? Betul. Kain songket, kain kasa. Kain kasa dilipat-lipat. Sikit-sikit jadi biasa. Sudah biasa, tentu dibuat. Yang saya tahu kan, pantun ni hanya digunakan semasa majlis persandingan lah. Cik Suhaimi, ada tak jenis pantun-pantun yang lain? Sebenarnya pantun ni adalah sesuatu yang wujud secara seharian. Tiap-tiap hari orang boleh berpantun untuk apa juga sebab. Jadi ada banyak pantun. Pantun jenaka, pantun nasihat. Tetapi ada juga pantun falsafah yang mengandungi misalnya nilai-nilai tasawuf yang amat mendalam. Pantun erotisma misalnya. Pantun usik-mengusik. Pantun mencabar orang untuk bertarung sebagai contoh. Dan pantun yang digunakan untuk mengkritik misalnya raja-raja, mengkritik ahli agama, mengkritik orang-orang dengan cara yang santun dan juga berkias. Jadi ada berbagai jenis pantun yang digunakan oleh orang Melayu di waktu dahulu. Jadi apakah jenis kiasan dalam pantun yang digunakan untuk tujuan merisik dan meminang? Kalau misalnya berkias tu, orang dulu kalau datang meminang, dia tak akan datang lepas tu dia kata, oh aku nak ajak anak kau kahwin. Dia tak akan buat macam tu. Dia akan gunakan dengan cara bahasa yang halus dan santun. Maka wanita itu, perempuan itu akan diibaratkan seperti bunga. Dan rumah itu seperti taman. Jadi misalnya dia akan kata hajat dia datang di situ untuk menyunting bunga di taman. Jadi dengan cara berkias begitu. Ataupun dia akan katakan, adakah bunga di taman sudah berpunya? Jadi kalau belum berpunya, mereka akan menjawab, bunga di taman tu belum ada yang punya. Kalau ada orang sudi berhajat, kita pun sudi bertimbang. Macam itulah. Boleh tak Cik Suhaimi berikan contoh jenis pantun jual beli yang berlaku semasa merisik dan meminang? Okey.
saya akan cubalah ya. Kalau yang ini saya mulakan dengan pantun untuk merisik. Dia nak katakan bahawa ada orang yang masih lagi anak dara belum dikahwinkan. Jadi dia ingin masuk bertanya sama ada boleh tak dia meminang. Jadi misalnya begini. Ligarnya kumbang hinggapnya belum. Terbangnya dekat darinya tadi. Tamannya ada kembang sekuntum. Hamba berhajat kalaunya sudi. Hebatlah. Ya, dia tak cakap pun dia nak minang. Dia cuma cakap kias-kias saja. Bayang-bayang saja. Lagi satu pula, kalau misalnya dia dah betul-betul pasti bahawa ada orang yang belum berkahwin di situ, anak dara orang. Jadi, dia katakan sekarang yang dia nak meminang. Jadi, dia boleh gunakan pantun macam ni. Anaknya kera tinggi memanjat. Burung jelatik hinggap di laman. Datangnya hamba penuh berhajat. Hajat nak petik mawar di taman. Ni mawar ni mawar. Awak dah dengar contoh-contoh pantun yang saya berikan tadi kan? Apa katanya sekarang kalau saya beri cabaran pada awak berdua? Gubah pantun, berjual beli pantun sesama sendiri. Pantun pikat memikat. Boleh tu boleh, tapi macam mana kita nak mulakan untuk mengubah pantun? Pantun ni dia ada dua bahagian. Bahagian pertama adalah bahagian yang dikenali sebagai sampiran atau pembayang maksud. Ia membayangi apa yang kita nak sampaikan. Dia menjadi landasan rima di hujung-hujungnya tu. Bahagian kedua tu barulah maksudnya, apa yang kita nak sampaikan. Dan rima di hujung tu ikut rima yang ada pada hujung pertama. Bagaimana? Boleh? Boleh tak? Boleh. Okey. Boleh, kita cuba. Cuba. 2, 3 kucing berlari. Mana nak sama si kucing belang? Mawar ini masih mencari abang handsome yang belum datang. Bagus, bagus. Boleh? Kucing belang diberi makan. Makan ikan dari pasar gelang. Kalau saya yang awak carikan, silalah panggil saya abangku sayang. Bagus, bagus. Geli gembira. Kata pantun memikat. Okeylah, saya terpikat lah. Boleh Macam mana? Bagus, bagus. Untuk percubaan pertama, wow. Saya betul-betul kata baik. Yeay. Baiklah Cik Suhaimi, sekarang kami ingin memberi Cik Suhaimi satu sijil hilang hero sebagai tanda penghargaan kerana melestarikan adat dan amalan orang Melayu di Singapura. Hilang. Dahulunya, silaturahim masyarakat terjalin semasa makan berhidang pada acara perkahwinan atau majlis kesyukuran. Lauk pauk dan nasi dihidangkan kepada para tetamu yang mana mereka akan menjamunya secara beramai-ramai di ruang yang kosong atau lapang. Inilah masanya untuk mereka bertukar khabar dan saling berkenalan. Adat menghantar wang belanja. Menghantar wang belanja yang dikirimkan pada malam nikah. Adat melangkah bendul. Majlis penyampaian hadiah untuk kakak pengantin perempuan yang belum bernikah sebelum pengantin bersanding. Kuih koci, kuih baulu. Makan pagi di tepi kali. Sebentar kami beredar lalu. Sekejap lagi kami kembali. Wah, Zain, satu hari nanti kan kalau awak nak merisik, bolehlah gunakan teknik Cik Suhaimi. Confirm bakal mentua impress. Jangan kata teknik Cik Suhaimi. Dengan Cik Suhaimi sekali saya bawa dia jadi rombongan minang saya. Jangan lupa barakan nanti. Mungkin.
Tapi kan Farah, kita ni dah jumpa 2 hero hilang yang gigih melestarikan adat perkahwinan yang hampir hilang. Saya rasa kan saya nak tanya Prof. Kenapa? Adat dah tak diamalkan pada hari ini. Ah. Call Profesor sekarang. Saya call Hai Profesor. Kita ada beberapa soalan. Boleh kami tanya? Okey, peribahasa biar mati anak jangan mati adat adalah peribahasa yang kukuh pegang pada adat. Tapi hari ini ada yang fikirkan adat itu kepercayaan yang tidak masuk akal. Jadi, adakah peribahasa itu masih kekal relevan pada hari ini? Ya, saya rasa bahawa peribahasa ini masih relevan dalam konteks zaman ini, tetapi kita mesti ingat ya bahawa adat ini merupakan satu sistem norma-norma yang organik, ya, satu fenomena yang hidup, ya. Kerana adat ni bukanlah seperti hukum-hukum yang kita dapat dalam sains atau ilmu hisab yang bersifat universal, tak berubah mengikut zaman. Tetapi adat ini merupakan hasil agensi manusia. Jadi memang masuk akal lah ya bahawa adat itu akan berubah mengikut zaman kerana ia satu yang organik. Tetapi dunia ini kan berubah, ya? Berubah dengan teknologi baru, dengan idea-idea yang baru, dengan pertemuan-pertemuan yang baru. Dan apabila itu berlaku, tak heranlah bahawa masyarakat itu, kaum itu akan mungkin mentafsir kembali, ya, sistem adat yang ada pada waktu itu. Dan oleh kerana itulah kita lihat ada beberapa norma-norma yang telah hilang atau pupus, tapi wujud pula norma-norma yang baru. Kalau gitu, apakah antara punca adat dan amalan tidak diamalkan lagi? Contohnya adat perkahwinan. Setengah adat yang dahulunya ya dipraktikkan oleh masyarakat umum telah hilang dan pupus di masa ini kerana wujudnya teknologi yang baru, gaya hidup yang baru, di mana fokus masyarakat telah berubah. Kalau dahulunya ditumpukan kepada persoalan-persoalan berkaitan dengan kehendak umum masyarakat umum, ya. Sekarang ni kita hidup di zaman yang sangat individualistik, ya, di mana ego individu itu diagung-agungkan, dianggap yang paling penting. Nah, kalau berlakulah perubahan-perubahan ini, saya rasa tak hairanlah kalau adat-adat yang lama dulu juga akan berubah. Kalau kita lihat upacara perkahwinan, ya, kalau zaman dulu apa yang diberikan sebagai hadiah, ya, akan diberikan mungkin beras, kain, kitab Quran dan lain-lain lagi. Kerana ini semua merupakan benda-benda yang mempunyai makna, ya, yang sangat dalam pada waktu itu, ya. Ini semua menandakan, ya, kehendak kita, apa yang kita ingin lihat, ya. Kita ingin mereka yang menerima hadiah ini, ya, hidup dengan aman, makmur dan lain-lain lagi. Tapi kalau kita lihat, ya, di masa ini cara pernikahan, apa yang diberikan tu handphone, handbag, pakaian mewah, jam tangan dan lain-lain lagi. Apa yang telah berlaku adalah wujudnya satu masyarakat yang semakin individualistik, ya, di mana individu itu dianggap unit yang paling penting. Jadi kehendak individu itu sekarang ini dianggap lebih penting daripada kehendak masyarakat. Nah, ini membuktikan bahawa adat itu ia bukan satu benda yang terpisah daripada masyarakat. Adat itu wujud dari masyarakat. Kalau masyarakat itu berubah, adat itu juga akan berubah. Wah, terima kasihlah Profesor kerana sudi mengambil masa untuk berkongsi bersama kami. Terima kasih. Zain, saya dapat tahu kan adat perkahwinan ni bukan sahaja semakin hampir hilang, tapi saya pasti ada yang amalkan lagi. Kalau gitu, kita harus carilah orang yang masih mengamalkannya. Mesti ada kan? Tapi apa lagi ada yang kita perlu tinjau? Selepas berkahwin, kalau ada rezeki, mesti ada anak kan? Kalau ikut adat resam orang dulu-dulu, ada banyak pantang larang sebelum dan selepas bersalin. Okey, kalau gitu saya ikut awak. Mari.
Okey, Cik Robiah. Jadi betulkah dahulunya ada adat menempah bidan ni? Ada. Sebab dulu doktor tu tak banyak. Jadi lagipun kita tinggal daerah perkampungan. Untuk ke satu tempat tu memang jauh. Jadi mak bidan saja yang dapat mengendalikan orang bersalin. Jadi bilakah urut ini dilakukan? Selalunya akan dilakukan pada tempoh kandungan tu 7 bulan. Jadi baru ibu ataupun mertua akan tempah bidan untuk buat lingkang perut. Jadi Cik nak tunjuk kita kah? Boleh. Inilah cara untuk melakukan lingkang perut. Sebelum kita melingkang perut tu, kita akan mengurut perut ibu bayi untuk mengetahui keadaan kepala bayi tu di mana. Sekiranya kalau bayi tu songsang, maknanya melintang. Kepala bayi tu belum ke bawah. Kalau nenek saya, dia akan menggunakan beras dan ditumbuk kasar. Selepas itu akan diurut perut ibu tu lah. Jadi apakah fungsi beras tu? Beras tu kalau kita gunakan minyak, dia tak mengikut. Jadi kalau kita gunakan beras tu, dia akan mengikut sampai kepala bayi tu betul ke tempatnya lah untuk waktu bersalin. Baiklah, boleh tak Cik Robiah tunjuk saya cara lenggang perut ni? Okey, ini kita akan bentangkan 7 helai kain batik sebelum ibu tu baring. 7 helai ni kita ada berbilang warna lah, warna-warni, jadi kata orang keceriaan. Kenapa harus ada 7 helai? Oh, sebab 7 bulan menunjukkan dia 7 bulan mengandung. Okey, jadi ya satu simbol sajalah. Simbol saja. Pasal apa-apa pun orang dahulu akan ikut apa yang tertera lah. Macam 7 langit, 7 bumi, 7. Semua 7. 7 hari, 7 malam. Okey, sekarang ambil ujung kain. Kita akan tunjukkan macam mana melenggang perut. Sebenarnya dia akan lenggang-lenggang, goyang-goyangkan ibu ni untuk biar bayi tu lagi mantap. Jadi dia lagi beruang. Gini ni, lepas tu kita tarik pelan-pelan. Okey, kita akan tarik sampai ke bawah. Okey. Dan kita akan tarik ni. Tu kita lipat taruh di dulang. Dan kita akan ulang lagi mungkin mertua ataupun nenek. Okay. Jadi seluruh keluarga pun terbabit lah. Terbabit. Jadi ada kata orang ada keberkatan dia. Okey, selanjutnya kain yang 7 helai tu yang kita dah lenggangkan pada bakal ibu, kita akan selimutkan bakal ibu tu dengan 7 helai kain yang tadi tu untuk acara mandian. Acara mandian ni pun ada 7 jenis bunga ataupun warna. Jadi selepas air itu dah dibacakan doa oleh bapa atau bapa mertua dan ibu atau ibu mertua tu, nenek, mak saudara, kakak saudara atau sepupu, dia akan mandikan satu orang akan satu kali siram air bunga tu. Lepas itu akan ditarik satu, selepas siram tu ditarik keluar daripada kepala. Supaya bayi itu akan keluar kepala dulu, tidak songsang. Sampailah kain 7 helai itu habis. Jadi kalau tidak cukup 7 orang, boleh tak buat sekali lagi? Boleh. Nanti akhir sekali kalau tak cukup, bidan akan mandikan yang akhir. Ataupun suaminya yang mandikan, siram. Cik Robiah, yang ini apa pula? Oh, ini selepas kita selesaikan semua acara lenggang perut tu, kita akan hadiahkan sehelai kain batik dan garam masam dan kata orang upah dia dan kata orang dengan kita pemberian ni untuk kita sebagai cengkeram. Cengkeram untuk nanti dia selepas bersalin, time dia bersalin, masa dia bersalin tu, kita panggil bidan tu. Jadi bidan tu akan kata orang memang adalah bila-bila waktu. Dan lepas tu garam, asam dengan gula ni untuk kembalikan tenaga dia yang sehari melakukan lenggang perut tu. Yang ini sen ni dulu, zaman dulu memang mata wang dia. Jadi nilai dia tu 1 sen setengah kadang, kadang 1 sen suku.
kita buat cengkeram yang kita ambil bidan tu sebagai bidan masa bersalin dan selepas bersalin. Sekarang barulah saya dan Farah tahu serba sedikit tentang adat lenggang perut ni. Terima kasihlah Cik Robia kerana sudi berkongsi ilmu dengan kami. Ilmu tu harus dikongsi. Bukan untuk kita sendiri. Betul. Wah, daripada adat perkahwinan yang hilang semasa perkahwinan, sampailah ke lenggang perut. Orang dulu-dulu ni sebenarnya bijak menggunakan alam semula jadi untuk membantu mereka dalam kehidupan. Cakap pasal bijak ni, lepas ni saya nak bawa awak jumpa seseorang. Dia ni anak muda yang bijak gunakan seni tarinya untuk meluahkan pandangannya tentang adat yang hilang. Hai Amar. Hey. Hai, Farah. Inilah dia Muhammad Amar Nasrul ataupun lebih dikenali sebagai Amar Amizi. Kalau awak nak tahu, dia ni sangat istimewa tau. Amar, boleh tak Amar kongsikan bagaimana Amar salurkan rentak kepada pergerakan tarian walaupun tidak boleh mendengar? Sure. So many different deaf individuals have different hearing levels. Some can hear the high notes, some can hear the lower notes. There's a lot of diversity in the deaf community. And for my case, is usually I can only hear the lower notes. So for right now, I can hear you because I'm also reading your lips. Yeah, so there's a lot of observing the lips reading. Jadi apakah kemahiran yang telah Amar pelajari sepanjang usaha Amar ini? I learned the skill of VV, with a short form of visual vernacular. This is a deaf art form that focus a lot on storytelling, gesturing, and also movement. Okey Amar, sebenarnya saya dan Farah ni ada buat kajian tentang adat dan amalan yang hilang. Boleh tak Amar menginterpretasikan hasil kajian kami dalam koreografi Amar ni? Tapi sebelum tu, boleh tak Amar ajar kami beberapa penggerakan tarian Amar? Alright. Okey, mari. Terima kasih. Terima kasih. Okay, we'll do together. Okey. Amar. And the trees. Banyaknya pokok. And the birds. Helang. Helang hilang. Oh, masih ada helang. Yeah, still going on. Then it goes further and further to the horizon. Wah, Zain. Bila nenek saya di Melaka punya sirih, macam sedap gitu. Tapi bila saya yang punya, nak termuntah. Saya bukan nak menyinggung perasaan Cik Siti lah, tapi rasanya memang kelat, pedas dan luar biasa lah. Saya setuju. Saya masih dapat rasa pahitnya tu, pedasnya. Dan mungkin kan cita rasa orang dulu ni berbeza daripada cita rasa orang sekarang. Mungkin mereka lebih pentingkan khasiat daripada rasa. Oh ya, yang saya kunyah tu ada madu sikit. Jadi adalah manisnya. Siapa sangka ya, dari adat perkahwinan sampai ke pantun, kita dapat juga menjamah sirih yang dibuat oleh Cik Siti. Sekurang-kurangnya kita dapat katakan yang kita pernah makan sirih. Alah, sekali saja. Lepas tu cepat-cepat nak buang. Janganlah bilang orang. Yang penting kita dah cuba makan sirih kan? Jadi taklah FOMO sangat. Saya pun tak nak FOMO sebab nak lihat persembahan Amizi. Betul tu. Hai Amar, kita jumpa lagi. Jadi apakah yang Amar akan persembahkan untuk kami hari ini? So today I'll be doing a performance based on the observation of how the baby is moving inside the womb. Because I think most people will have this perspective of the ritual being done and not really the idea and the observation of the baby inside. Oh, ni seperti adat lenggang perut tapi dari perspektif bayi. Okeylah, kita dah tak sabar ni. Silakan Amar. Oh
Wah, Farah, kali ini kita bukan hanya pelajari tentang adat perkahwinan yang hampir hilang. Kita juga belajar tentang adat sebelum dan selepas berkahwin. Dari merisik, meminang, kepada adat lenggang perut, mandi bunga dan makan sirih. Part makan sirih ni sampai sekarang tahu. Saya boleh rasa gambirnya tu. Maklumlah, tak pernah makan sirih. Apa kata awak makan sirih itu lagi, awak ambil video dan kita viralkannya supaya ia diselamatkan dari terus hilang. Ewa, Pak suruh menyuruh ni nombor 1 awak. Apa kata kita buat bersamalah, biar adil. Tapi kan yang paling menarik sekali bagi saya ialah persembahan Amar Amizi. Talented tau dia. Dia memang special. Dengan usaha-usaha hero kita yang cukup special ni, harap-harap adat kita tidak terus hilang di telan zaman. Harap-harap taklah, sebab kita kan ada. Ada banyak lagi adat, budaya dan gaya hidup yang kita nak kaji dan siasat. Kenapa ia hampir tidak wujud lagi? Betul? Jangan biarkan ia hilang, biarkan ia terus Gilang gemilang. Gilang gemilang, silap siapa tak dibilang atau yang tak mau bilang. Tiang masa depan tersurat dalam yang silam, tersirat DNA ragam cara menyeru ilham. Hilang zaman gemilang, kalau berdiam, kediaman pun boleh turut hilang. Darah mengalir sejarah penuh perkenalan, pengguna mati anak adat tak berkekalan. Sejauh mana terukanya tetap tiada erti, sia-sia berilmu kalau tak mengenal dia. Jangan hilang, oh jangan hilang. Jangan hilang, oh jangan sampai hilang. Gilang gemilang, kurang penghadaman kalau tiada yang menghidang. Kukunya bidang bila pokoknya disiram, dalam tahu lidah tak berkelupa bila bertikam. Hilang sejarah, hilang segala, hilang searah, hilang sedara, hilang semarak untuk budaya. Kalau hilang